Pengurusan Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin di Kuala Nerus, Terengganu menyediakan tempat duduk khas untuk wanita bermula pada aksi Liga Super antara Terengganu FC dan Negeri Sembilan pada malam esok. Esko Belia, Sukan dan Badan Bukan Kerajaan Terengganu, Hishamuddin Abdul Karim dilapor berkata, pendekatan itu diambil untuk mendukung tuntutan dalam agama dan patuh syariah sambil berharap mengurangkan percampuran lelaki dan wanita ketika menyaksikan bola sepak. Beliau yang juga Presiden Persatuan Bola Sepak Negeri Terengganu berkata, penyediaan tempat duduk khas itu adalah bagi menangani isu percampuran bebas antara penonton lelaki dan wanita seperti yang berlaku pada perlawanan separuh akhir Piala FA pada minggu lalu. Bagaimanapun beritahunya, stadium bersifat terbuka di mana penonton wanita tidak boleh dihalang daripada memasuki mana-mana pintu dan boleh duduk di mana-mana kerusi pilihan mereka. Hishamuddin berkata, selain tempat duduk khas wanita, pengurusan Kompleks Sukan Negeri Terengganu dan TFC juga menyediakan ruang untuk penonton berkeluarga.